Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berjumpa kita lagi adik-adik dalam pembelajaran hari ini mengenal bentuk asas dan warna serta maksud jalur gemilang bersama Teacher Nat. Ini ialah bendera negara kita iaitu Malaysia. Mari adik-adik kita lihat bentuk yang terdapat di dalam jalur gemilang. Ini ialah bentuk bulan sabit yang melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi Persekutuan Negara Malaysia. Manakala ini ialah bentuk bintang. Bentuk bintang pecah 14 bucu ini menunjukkan tanda perpaduan 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan. Bentuk yang terdapat di antara bulan sabit dan bintang serta pada jalur ialah bentuk segi empat tepat. Adik-adik nak tahu tidak warna dan maksud jalur gemilang? Mari kita hayati. Warna yang terdapat pada bentuk bulan sabit dan bintang pecah 14 ialah berwarna kuning, or in English called yellow. Ia melambangkan warna diraja duli yang maha mulia, raja-raja. Bentuk segi empat tepat ini berwarna biru, or in English called blue, yang bermaksud perpaduan rakyat berbilang kaum dalam negara Malaysia. Jalur yang terdapat pada jalur gemilang ini bermula di bahagian atas ialah berwarna merah, or in English called red colour, yang melambangkan keberanian. Manakala jalur warna putih, or in English called white, bermaksud kesucian dan keluruhan yang berakhir di bahagian bawah. 14 jalur merah putih melintang adalah sebagai tanda 13 buah negeri dan juga satu wilayah persekutuan. Adik-adik wajib tahu dan hayati maksud jalur gemilang ya. Dan jangan lupa kibarkan jalur gemilang di rumah sebagai tanda semangat kemerdekaan dan bertepatan dengan slogan kita pada tahun ini iaitu Malaysia Prihatin. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.